eh macam sama sama tak juga kelas ke ini ria buat apa tu ria oh cikgu ya. saya tengah tengok isi padu air ni cikgu macam sama cikgu susun macam mana ah tak apa saya nak buat satu magic untuk untuk ria magic ha, ya. okey cikgu sila sila okey cikgu buka botol air ni uh -huh. okey sekarang ria tengok cikgu tuang dalam botol ni okey okay. okay, hati-hati kita okay, sekarang kita tengok apa jadi. Wow. Belas ini macam banyak cikgu, yang sini pula semakin berkurang. Okay, belum magic kan? Satu lagi. Okey, baik. Cikgu cuba lagi tengok. Masukkan lagi banyak. Hmm. Okay, sekarang apa jadi? Makin berkuranglah belas ini cikgu dan belas ini pula makin banyak. Okey, agak-agak Ria, cikgu nak cerita tentang apa hari ini, Ria? Okey, jom kita masuk kelas. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria, selaku hos anda. Apa khabar murid-murid yang berada di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat sejahtera, jaga diri, jaga kesihatan. Okay? Dan hari ini untuk slot menengah atas, kita akan belajar mata pelajaran matematik tingkatan lima ubahan. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Azman Saad. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum, Ria. Apa khabar? Alhamdulillah, macam biasa. Okey, baiklah cikgu kalau tengok tadi eh kita punya gimmick uh, di awal permulaan jam tadi cikgu uh, boleh tak dia nak bertanya soalan kepada cikgu? Boleh. Hmm, ada lagi ke ubahan lain selain ubahan songsang cikgu? Okey Ria. Kalau dia nak tahu ataupun dia masih ingat lagi zaman sekolah dulu kita ada empat jenis ubahan, ubah mm -hmm. langsung, songsang, tercantum dan bergabung. Oh. Jadi hari ini kita belajar songsang saja. Okey, mm -hmm. baiklah. Saya pasti murid-murid di rumah juga sudah tidak sabar untuk memulakan sesi pembelajaran kita cikgu. Ya. Tapi apa kata kita berkenalan dahulu dengan murid-murid di Google Meet yang akan bersama-sama dengan kita juga pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, kepada murid-murid semua, apa khabar semua murid-murid semua? Apa khabar murid-murid? Okay. Okey, cikgu nak perkenalkan seorang demi seorang anak murid cikgu yang bersemangat dan bersedia hari ini. Yang pertama di tepi sekali, sebelah cikgu sini, uh -huh. namanya lah Nadia Akmal, pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Muha Sultan Muhammad Sultan Ahmad Shah, Sultan Ahmad Shah okay. Cameron Highland. Mungkin sejuk saya pun tergagap-gagap. Okey. Okay. Di sebelahnya pula uh -huh. Nur Faizah Matul Faizatul Akmam daripada okay. Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seraya Ampang -Ambang. Selangor. Uh -huh. Di bawah sini yang macam pilot itu, uh -huh. okey Lesni Rudi daripada Sekolah Menengah Hua, Keningau Sabah. Okey. Dan di hujung sana, okey mata, Alisha Hani daripada SMK Section 7 Shah Alam Selangor. Okey, <tuk> baik. Dah bersedia semua murid-murid? Kalau dah bersedia, angkat macam ni boleh? Sudah. Okey, cikgu, silakan okay. dengan sesi Terima kita. Terima kasih Ria dan anak-anak semua jom dengan saya. Ingat ya, tak saya sama je. Matematik itu kacang. Okey. Okay. Orang kata tak kenal tak cinta kan. Jadi kena sikit saya. Nama saya Arzman bin Saad, SMK Puncak Alam 3. Matematik itu kacang, tag saya dulu, Ria. ha, mm -mm. okay. Guru kanan saya matematik di SMK Puncak Alam 3, JU Kebangsaan, Kebat Matematik. Okey, ini tak payahlah sekali pandang pun dah tahu dah. Okey. Alright. Tapi saya seorang guru yang biasa-biasa saja tapi jiwa saya dia luar biasa. Okey. Okeylah murid-murid semua, jom kita belajar hari ini. Ubahan songsang. Okey. Okey. Apa itu ubah songsang? Okey. Ubah songsang. Hari ini kita akan menerangkan, menceritakan tentang tiga benda. Yang pertama adalah saya nak terangkan maksud ubah songsang. Okey, yang kedua menentukan hubungan antara dua ubah bagi dua ubah sonsang, dan juga yang ketiga menyelesaikan masalah melibatkan ubah songsang. Mat macam itulah. sentiasa dia berhadapan masalah. Hmm. Okey. Sekarang kita tengok satu cerita. Oh, apa pendapat anda? Untuk permulaan saya nak tanya Rufus kita. Okey. Okey. Uh, Ria, uh -huh. cuba tengok sebetang jalan raya dan okay. lebuh raya. Boleh tak Ria kaitkan Uh, kelas kita hari ini dengan cerita ni gambar ini. Hmm, kalau tengok berlakunya pertambahan jumlah kenderaan cikgu okey hmm. alright okey itu pandangan real okey hmm. jadi di sini cikgu nak kaitkan apa uh, pelajaran kita hari ini iaitu kalau jalan sempit kereta banyak apa jadi uh, pergerakan kereta itu Uh, ha, kesesakan. kesesakan terhad okey okay. kalau highway pula jalannya banyak kereta pun banyak mm. tapi kalau keretanya walaupun kereta banyak dia makin masih lagi lancar lagi mm. ha, jadi beginilah ibarat macam ubah songsang kalau sesuatu itu berlaku bertambah maka satu lagi akan berkurang kalau satu lagi itu berkurang dia akan bertambah itu perbezaan antara insurance, uh, insurance pula okey ubahan <laughs> langsung dengan songsang song okay, songsang mesti satu turun satu naik mm. tapi kalau langsung sama sahaja okey okay. okay. alright jom kita pergi tengok Okey, ini dekat tadi. Alright. Tengok sekarang ni. Ubahan songsang. Sebut songsang, nama pun songsang ni berlawan arus. Okey, hmm. jadi songsang inilah apabila sesuatu pemboleh ubah Y itu bertambah, maka pemboleh ubah X akan berkurang pada keadaan yang sama. Okey, contoh macam kita buat air tadi. Hmm. Ha, sebuah asukan air, contoh katakan air bukan dalam 2 cm contohnya, ah, jangan lagi satu akan bertambah 2 cm juga. Ah, uh, okey. Jadi ianya ditulis berbentuk begini. Okey. Ditulis bentuk begini Okey. Ditulis Y simbol cik ikan tu. Ha, berubah satu per. Ini clue utama yang anak-anak di Google Meet dan juga anak-anak di luar sana mesti tahu. Iaitu kalau ubahan sonsang mesti berbentuk Y satu per. Ada pecahan. Okey. Alright. Kalau langsung dia lurus sahaja. Okey. Okey. Tengok contoh. Chiming mengambil bahagian dalam satu larian maraton dengan jarak 42 km. Jadual di bawah menunjukkan hubungan antara Chiming dengan laju puratanya. Kita tengok masanya. Okey, daripada 4 jam, 5 jam. Makin lama dia berlari, makin slow lariannya. Makin slow dia sebab apa? Sebab penat. Jadi ini menunjukkan bahawa adanya wujudnya satu yang yang berlawanan. Okey. Jadi kat sini contoh kata soalan kata nyatakan perubahan pada laju purata jika masa bertambah dua kali ganda. Okey, clue kata masa bertambah dua kali ganda. Okey, kita ambil contoh tengok. Masa 4 jam kepada masa 8 jam. Masa bertambah 2 jam. So apa jadi pada lajunya? Lajunya pun berkurang sebanyak dua kali ganda juga. Okay. itu maksud ubahan songsang. Apabila sesuatu yang bertambah, satu lagi akan berkurang. Okey. Okey, satu lagi contoh. Okey. Ambil kita uh, ni pula. Perubahan laju perata jika masa diambil berkurang pula. Kali ini masa berkurang pula. Daripada enam menjadi empat jadi okay, apa jadi bila masa berkurang maka masa lariannya akan bertambah laju bertambah laju sebab hmm. masanya makin dikurangkan jadi apabila t berkurang 1.5 maka laju akan ber, sorry t ber, ber, berkurang 1.5 masa akan bertambah 1.5 okay. 10.5 baik okay. itulah dia cara-cara kita mengenali ubahan eh saya pasti murid-murid di rumah juga sudah belajar pada hari ini dan mereka semua sudah sedia maklum sebenarnya ya cikgu dan selepas ini kita akan kembali dengan mengungkap ubahan songsang terus bersama kami dalam Didik TV KPM Kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM, kita dalam slot menengah atas untuk Matematik Tingkatan 5 Ubahan. Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Azman. Okey, Cikgu, kita nak teruskan juga dengan mengangkap, mengungkap ubahan songsang. Silakan, Cikgu. Okey, terima kasih, Ria. Okey. Kita tengok terus kepada soalan kita pada hari ini cerita dulu lagi sekali supaya anak-anak semua akan lebih faham lagi. Okey, diberi Y berubah secara songsang dengan punca kuasa 3X dan X sama dengan 27 apabila Y 40. Ungkap Y dan sebutan X. Kelu di sinilah ialah berubah secara songsang. Kemudian diberi maklumat dengan kuasa 3X. Jadi anak-anak pelajar mesti tahu untuk menukar ayat bahasa kepada matematik. Jadi Tadi di awal tadi cikgu dah kata beritahu dah. Bentuk songsang mesti adalah bentuk satu per. Jadi step pertama, di sini akan ada empat step yang anak-anak semua di luar sana mesti ikut. Ya. Jadi step pertama apa Okey, step pertama ialah kita menukarkan. Okey, menulis ayat bahasa ini kepada ayat hubungan songsang. Okey, ayat hubungan ubahanlah. Okey. So ayat macam mana? Yang Y tadi lah. Okey. Di sini ayat soalan kata Y berubah secara songsang. Ingat, mesti satu per. Okey, per berapa? Punca kuasa 3x. Okey, itu step yang pertama. Okey, kemudian apa kena buat? Nak kena ubah simbol ubahan tersebut kepada simbol sama dengan. Okey, itu adalah kita menukar step yang kedua iaitu menulis ke bentuk persamaan. Tadi hubungan ubahan, sekarang persamaan. Okey, jadi kita hanya perlu ubah simbol ubahan kepada simbol sama dengan. Bila ada sama dengan, ingat dalam kepala, mesti ada huruf K. K sentiasa berada di atas. K itu apa dia? Ah, K itu adalah pemalar. Maksudnya macam tadi, bila Y berubah, X tu berubah berapa kali. itu maksud nilai K itu. Okey? Okey, itu step yang kedua. Dan step yang ketiga ialah kita memasukkan nilai. Tadi soalan beritahu, X 27 apabila Y 40. Kita ganti sejak maklumat tersebut tadi, dapat begini. kita just ganti saja. Okey, y 40x27 dan kita selesaikan sampai dapat nilai k tersebut. Okey, jadi punca kuasa27. Okey, semua nak dapat ingatlah ha, ya? iaitu 3. Okey, kemudian nak hilangkan 3 tu pindahkan ke kiri, bila operasi bahagi kita buat operasi darab. So 40 darab 3 akan dapat 120. Okey, itu dapat nilai k. Okey, ini step yang ketiga. Okey, step yang keempat ialah kita menulis kembali step kedua tadi. Cuma gantikanlah K itu dengan nilai yang kita cari sebentar tadi. Ha, so, step siap untuk yang bagai ini. Okey, bila soalan kata, ungkapkan sampai step yang keempat ini. Okey, anak-anak di Google Maps faham? faham? Faham, tak? Ringgir. Okey, bagus. Mm. Okey, sejujurnya. Okey, kita pergi dengan latihan. Ha, latihan. Okey, tadi sebagai satu-satunya cukup. Sebab pada ini bijak-bijak belakang. Okey, Soalan pertama, mengungkap ubahan songsang. Okey, tengok soalan. Diberi F berubah secara songsang dengan G di mana F sama dengan 80 dan G sama dengan 3. Ungkap F dalam sebutan G. Keluar di sini ialah ungkap F dalam sebutan G. Nampak kata ungkap sahaja, ingat dalam kepala, empat step. Step yang pertama, ubahkan yang ini kepada bentuk ubahan. Jadi, keluar kata Y berubah secara songsang dengan G. Ha, so, kita tulis F berubah songsang dengan 1 per G. Ingat ya, songsang mesti 1 per. Okey, itu step yang pertama. Step yang kedua, tukarkan kepada sama dengan akan ada huruf apa tadi? Huruf K. Okey, huruf K. Okey, sama saja. Okey, step yang ketiga, gantian maklumat. Di mana? F80 apabila G3. Okey, gantikan sahaja dalam tu. Okey, dan pindahkan tiga ni ke sana jadilah operasi darab maka dapatlah K sama dengan 240. 240. Okey, sampai sini ramai pelajar dah berhenti sini. Hmm. Dia fikir dah siap Ah ha, sebenarnya belum. Sebab soalan minta ungkapkan F dalam sebutan G. Mesti ada step yang keempat baru dah dapat markah. Okey, step yang keempat ambil lah F sama dengan K tadi gantikan dengan 240. Okay. Selesai. Jadi cikgu ini bermakna kesemua empat langkah harus ditunjukkan oleh pelajar dalam mendapatkan markah penuh. Okey untuk permulaan hmm. ni Ria, okay, dah ada anak semua. Untuk permulaan ni, kita tunjuk akan bapak ni supaya kita hmm. faham. Tapi bila kita dah mahir, okay. kita boleh skip. Ada oh. yang kita boleh skip. Okey, Mungkin kita boleh skip. Bukan tu ada markah. Kalau markah yang dua, cukup sekali kita letak yang yang kedua dan yang terakhir ni. Oh. Memadai lah. Berdasarkan markah ya, yang diberikan. Ya, berdasarkan markah sebaik-baiknya okay, lah. Baik. Okey. Okey, soalan kedua. Saya nak minta uh, Nadia. Boleh tak bacakan soalan? Ah, kita nak dengar soalan Nadia sekejap. Boleh okay. cikgu Uh, DB ni P berubah secara songsang dengan punca kuasa 2Q dan P sama dengan 9 apabila Q sama dengan 100. Ungkap P dalam sebutan Q. Okey, terima kasih Nadia. Okey, tengok soalan nampak macam susah. Sebenarnya sangat senang. Step pertama, kelunyaklah sonsang. Mestilah satu per. Okey, so P berubah secara songsang dengan punca kuasa 2Q. Ha, itu yang pertama. Okey, alright. Berhati-hatilah dengan punca kuasa 2 ni. Sebab ada pelajar dia terfikir sebagai Q kuasa 2. Ha, takut hati-hati di -hati situ ya. Okey, step yang kedua, tukar semua semua simbol, simbol tu sebagai sama dengan. Akan ada huruf K. Step yang ketiga, gantikan. Ha, gantikan nilai. Dibagi tahu, P9Q100. Ha, ya? Punca 100, semua orang tahulah 10. Okay. Kemudian darab silangkan, dapat K90. Dan yang paling penting saya katakan tadi, mesti dituliskan step keempat ini. Okay. Iaitu P sama dengan, gantikan K itu dengan yang tadi kita cari. Selesai. Ha, kalau ungkapkan, sampai sini. Okay. Macam saya katakan, yang pertama yang penting, ini yang pertama mesti tunjukkan, ini yang kedua tunjukkan. Bukan itu ada markah. Tapi kalau nak tulis semua pun lagi bagus. Hmm. Nampak kita ni pelajaran teratur dan bijak sekali. Okey. Okey. Soalan ketiga. Okey, soalan ketiga tengok. Y berubah secara songsang dengan X tambah 8. Dan Y sama dengan 0.0375 apabila X sama dengan 2. Ungkapkan Y sotak X. Okey, sekarang saya nak tanya anak murid saya di Google Meet sini. Okey, saya nak tanya siapa ya? Okey, pilot kita. Lesni. Okey, Les. Boleh tak Les ceritakan bagaimana lah kalau ini soalan soalan exam, macam mana Les nak jawab soalan ini? Mula-mula uh, membuat bentuk perhubungan itu E uh, berubah 1 per X tambah 8. Okey, bagus Les. Okey, sambung lagi Les boleh? Alalang. Okey, selepas itu? Selepas itu uh, menukar tekannya kepada bentuk persamaan okey? di mana tukarkan bentuk ubahan itu kepada sama dengan dan tambah k. Okey, okay, alright. Okay. Terima kasih Les. Nampak okay. dia dah dapat tangkap dah dengan baik dah. Okey. Ah cuma mungkin dia gugur-gugur sebab eh, di depan kita ramai-ramai tengok kan satu Malaysia. Okey. Alright. So terima kasih Les ya. Okey. Ni step yang kedua dan step yang ketiga cikgu teruskan. Kita gantikan maklumat yang diberilah iaitu y sama dengan 0.3 0.375 Okey, sama dengan K per. pastikan ini hati-hati ya. 2 tambah 8. Okey, berhati-hati di situ. Dan selesaikan, akan dapat K per 10. Dan pindahkan ke sana. Ha, biasa kita buat operasi daraplah ke kiri sana. Okey, sama dengan K 0.375. Dan jangan lupa step yang okay, terakhir, step paling penting sekali. Step jawapannya iaitu K, uh, sorry, uh, Y berubah sebenarnya. 0.375 per X sama 8. Ini nak dikurungkan pun tak apa, tak ada masalah. Okey, tak dikurung pun tak ada masalah. Okey. Alright. Sekarang semua anak-anak dah faham? Dah faham semua? Okey, bagus. Okey, sekarang cikgu nak uji kamu semua. Tadi cikgu bagi bentuk ayat senang kamu fahamkan. Sekarang cikgu bagi bentuk masalah. Ah, bentuk masalah, bentuk ayat tulisan panjang panjang ni. Okey, cikgu nak uji kamu semua anak-anak di Google Meet dan di luar sana. Cuba selesaikan soalan ini. Cikgu bagi masa satu minit Cikgu tak dia? Boleh cikgu. Ah, satu minit cukup. Sebab anak-anak pandai-pandai hmm. belaka. Saya rasa mereka dapat selesaikannya kurang daripada satu minit cikgu. Ya, kalau tengok pada itu. Jadi ingat step saja. Okey. Okay. Kita bagi masa kepada murid-murid dulu cikgu. Adakah soalan ini lagi sukar daripada soalan yang sebelumnya cikgu? Uh, soalan mana-mana soalan pun soalan ubahan songsong hmm. Samsung ke ubahan SongSang ke apa, semuanya kalau kita ingat empat step tu Semuanya alah bisa tegak biasa Senang saja Step semua sama Cuma cara penulisan saja oh, Langsung okay. dia lurus Langsung hmm. dia, dia ada, ada, apa? ada pecahan nah, Kalau bergabung dan macam itu Dia ada lebih dari dua pembeli peny ubah oh, okay. okay. Dan saya pasti murid-murid di rumah juga Boleh mencuba cikgu boleh. Untuk menjawab soalan Sangat ini Sangat digalak Nanti kita semak bersama-sama okay? Sama ada jawapan itu betul ataupun tidak okay. Ada yang dah bersedia dengan jawapan? Saya so, nak minta keempat-empat uh -huh. Tunjukkan jawapan dekat kamera Biar semua orang tengok Betul okay. tak betul jawapan mereka. Boleh sudah okay. bersedia? Kalau sudah bersedia tengok. angkat jawapan masing-masing. Kita bagi cikgu semak dan juga murid-murid di rumah boleh saksikan sekali okey. Okey. Okay. Saya lihat keempat-empatnya memberikan jawapan yang sama, step yang sama. Sangat bagus. Terbaiklah saya puji. Okey, saya Boleh bagi semua bagi bagi 4 star ni. 4 star. Uh, star kita bagi. Okey. Okey, oh, okay. saya suka. Okey, alright. Jadi jawapan yang berjaya bagi tadi memang betul. Hmm. Okey, sama seperti saya nak minta juga. Okey, iaitu yang pertama mesti tulis ke bentuk ubahan. Okey soalan soalannya mudah saya kata. Projek perumahan itu ialah masanya adalah M songsang dengan pekerja P. Itu yang keluar. Tak payah baca cerita habis. Tak apa. Okey. step yang kedua ubah kepada sama dengan kemudian ganti nilai. Dia beritahu tadi masa 14 bulan kalau tiga kumpulan pekerja jawab eh, membuat kerja tu. Okey. Dan selesaikan dapat 42 dan tulis jawapan. Di sini yang selalu pelajar cuai dia tertinggal. Rugilah kat situ. Okey. Satu lagi soalan saya tanya. Okey. Okey. Ha, hukum boil. Okey. Okey, saya nak bagi masa satu minit juga. Eh, kata tadi satu minit, kita bagi, kita bagi uh, 30 saat cukup dah kot, Agak Kak? Ya, 30 saat 30 saat sahaja. cukup. Ha. Kita tengok siapa yang lebih pantas, Cikgu. Ya, boleh-boleh. Ha, boleh. Okey. Dan kalau tadi uh, jawapan murid-murid di rumah, ha, adakah sama? Ya, Cikgu, sama juga. Ya, ha, bagus. Terbaik pelajar-pelajar kakak rumah ni. Dan hukum boil ni, Cikgu, adakah soalan ni lagi mencabar daripada soalan yang sebelum ni? Macam saya sejak tadi hmm. dia bagilah cerita apa sekalipun Ria Kena yang penting empat. kita tangkap dia punya kelu ubahan apa oh. ha, itu saja kelu dia. Oh Nadia dah tunjuk jawapan dah. Oh. Ah ha, okey. Ah ha, Alisha juga dah tunjuk jawapan dah. Leslie juga dah tunjuk jawapan. Okey. Ah okey okay. ha, okay. Faizaatul Akman nampak jawapan mereka. Okey, tulisan macam-macam jenis, cantik-cantik tulisannya. Okey. Okey, terima kasih. Saya tengok sini semua. Okey. Uh, Leslie bagi 10 per V tadi semua bagi jawapan sama. Okey, so betul lah jawapan mereka tu. Okey, dan Sah. mungkin Nadia ni kita nak apa? Bagi tahu ke adik Nadia supaya apa tidak memakai filter yang macam blur dekat belakang tu sebab kita tak nampak jawapan dia tak clear boleh dek buangkan filter tu dekat belakang untuk kita sama-sama oh, okay. jawapan Nadia selepas ini eh. Okey, alright. Okey, okay, jawapan tadi betul tadi semuanya betul. Okey, langkah pertama, okey yang penting ialah aa, tekanan iaitu tekanan bagi P berubah songsang dengan isi padu V tukar bersama dengan ganti nilai. Soalan dia beritahu berita lah. Okey, unit semua ni tak perlu tulis tak apa. Tak ada masalah. Mm -mm. Okey dan dapatkan nilai k seterusnya tulis semula okey ungkapan sampai step yang keempat ini sahaja okey okay? boleh faham semua ya hmm. okey okey nampaknya cemerlang semua eh murid-murid yes. uh, kita pada hari ini bukan saja di Google Meet cikgu malah di rumah juga saya pasti mendapat jawapan yang sama baik kita berehat dahulu sebentar kembali lagi selepas ini dalam didik TV KPM KPM Kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM Untuk slot mendengar atas Bagi matematik tingkatan lima Ubahan Dan cikgu Azman Kita nak teruskan pula Dengan menyelesaikan masalah Melibatkan ubahan sonsang Kalau sebut pasal matematik ni cikgu Memang masalah aja dia Kita kena selesaikan ya Ya betul Okey lah Memang matematik orang tak suka Sebab itulah Selesai masalah saya kerja dia. Okey, sejarah pun tak suka juga sebab apa? Saya asyik fikir masa, masa lampau saja. Okey, tapi tak apa. Untuk anak-anak yang di Google Meet dan di luar sana, okey. Walaupun masalah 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 tetap kita nak selesaikan. Okey, kita kena hadapan masalah tersebut. Okey, untuk yang ini pula. Sekarang tadi kita belajar tentang mengungkap saja sampai empat step saja. Sekarang kita masuk part yang berikutnya itu menyelesaikan masalah melibatkan ubah songsang. Selesaikan masalah. Okey. Okey, tengok contoh. Diberi Y berubah sesungguhnya dengan kuasa 3X dan Y ialah 40 apabila X 3. Cari nilai X apabila Y kuasa 3. Okey, tadi soalan beritahu, ungkapkan, ungkapkan. Sekarang soalan kata cari nilai. Ha, dia selesaikan masalah. Jadi nampak macam mana ni agak-agak? Ha, Okey. Nah, saya nak tanya siapa nak tanya dulu ataupun macam mana? Ah, ha. Boleh cikgu. Okey, saya nak tanya Alisha. Alisha, boleh tak Alisha ceritakan kalau soalan ini first kali Alisha nak buat macam mana soalan ini? Cara penyelesaian. Ah ha, penyelesaian dia. Um yang pertama sekali kena buat dalam bentuk ubahan. Okey. Yang kedua? Yang kedua buat dalam bentuk persamaan. Okey, yang Okey, yang ketiga? Yang ketiga gantikan nilai nilai itu kat dalam persamaan tu okey yang untuk keempat dapatkan okey okey yang keempat yang keempat tulis balik yang lang yang langkah kedua tu masukkan nilai k dalam okey hmm. otak minum milo ni cekap dah dapat ingat semua empat step itulah empat step yang kita mesti ingat dahulu okey step yang pertama tadi ialah menulis ke bentuk ungkapan okey ungkapan tadi ini okey step yang kedua ialah menulis kedua sama dengan persamaan okey persamaan. Okey, yang ketiga adalah ganti nilai, okey. Dan yang keempat adalah tulis semula step yang kedua tadi, gantikan K sahaja dengan jawapannya. Ha tu sampai ni. Tapi sampai sini baru sampai ungkap sahaja. Mm -hmm. Soalan minta cari nilai, kena selesaikan. Sekarang ni agak-agak daripada sini Berapakah nilai X apabila Y 0.32? Ha, okay. Ini adalah step yang kelima. Okay. Dalam perpustakaan, inilah step yang paling penting sekali. Okey, itu step yang kelima ialah kita ambil jawapan yang step keempat tadi, kita ikut soalan. Soalan maklumkan y 0.32. Jadi tugas kita ialah gantikanlah nilai y dengan 0.32. Okey, kemudian nak cari x kuasa 3. Macam mana ni? Okey. Biasanya kita kena ingatlah uh, ni apa kata orang lah. basic matematiklah. Nak cari yang di bawah, maka yang di atas akan dibahagikan dengan yang di tepi itu step dia. Okay? Jadi, kita akan lakukan X kuasa 3 sama dengan 1080 bahagi dengan 0.32. Okey, kemudian kalau tak susah nak kira guna kalkulator jelah. Otak Jepun tu ada. Okey, membantu kita. Jadi x kuasa 3 sama dengan 3375. Okey, di sini Ria selalu pelajar cuai. Dia kata berhenti masa ni. Jika kata dia dapat jawapan dah. Okay. Sebab ini ialah X kuasa 3. Soalan minta cari nilai X, X sahaja. Saja. So okay. nak hilangkan kuasa 3, kita kena buat apa? Kita kena punca kuasa 3 kan dia. Okay. Jadi kita punca kuasa 3 kan dia, maka dapatlah jawapan akhir sekali X 15. Ini baru jawapannya. okay. Kalau soalan objektif ni, dia ada ABC dia ada jawapan ni Ya. Tapi untuk dapatkan jawapan yang ini, mesti kena lakukan semua ini. Nampak hmm. panjang. That's why lah kita kena cepat kalau kita satu. Okey. Contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua diberi A berubah secara dengan B Banyak kali kita baca ni dah. Okey, banyak kali kita baca dah faham sangat dah. Okey. Jadi step empat yang pertama tu kita kadang-kadang kita boleh abaikan sajalah. Okey. Ha, tapi lagi cantiklah. Kalau orang kata lagi cantik kita buat juga. Okey. Ha, step yang pertama sama je. A sengsang B. Begitu. Ha, step yang kedua tukar sama dengan mesti ada huruf K. Okey. Kemudian step yang ketiga ganti nilai. Okey, ganti nilai tu jangan ambil yang soalan. Ambil yang bahagian dia bagi sini. Ha okey, ganti yang tu. Dapatkan nilai K dan tulis semula. Okey, step keempat. Okey, macam saya cakap tadi, empat step yang pertama ni kalau tak ditunjuk pun tidak ada masalah apa-apa. Okey, yang pentinglah soalan ni. Okey, yang A tu cari nilai A apabila B 0.5. So kita ambil jawapan yang biru step 4 tadi tu, gantikanlah. B 0.5. Ha just bahagilah 10 bagi 0.5. Ha, dapat jawapan 20. Okey senang saja. Okey yang B pula cari pula B. I bila A 10. Ha macam dekat tadi nak cari yang di bawah, yang di atas akan dibahagikan dengan yang di tepi. Ha okey dapat jawapannya 1. Selesai. Boleh ya? Senang kan? Ha ada nak kat rumah okey senang? Boleh? Kan? Boleh. Ha, ha okey kalau boleh tengok cerita kedua. Okey, saya nak mintaklah pelajar baca. Faizatul, bacakan soalan Faizatul. Ha. Ah. Diberi G berubah secara sontak dengan bahasa 3H dan G sama dengan 4 apabila H sama dengan 2. Okey, terima kasih Pak Izatul. Okey, ingat ya murid-murid semua ya. Okey, untuk yang bahagian atas ini adalah untuk mencari empat yang pertama stepnya tu. Okey, jadi soalan beritahu G Song Sang kuasa 3H. Ha, nah, dia mesti tahu sebelum tu. Okey, hati-hati ya sebab ada pelajar yang tersilap tulis. Okey, step yang kedua sama dengan akan ada huruf K. Okey, step yang ketiga ganti nilai. Ingat, ganti nilai yang di atas bukan di bawah. Okey. Alright. step yang ketiga selesaikan begitu sampai K -nya. Okay, dapat K-nya. Okey, dapat K32 dan step yang keempat tuliskan semula. Ha, G sama dengan gantikan K itu dengan 32. Yang lain itu salin semula saja. Okey. Ini baru separuh soalan. Kalau kat soalan objektif tak ada markah lagi. Okey. Soalan pertama. ini soalan dia. Cari nilai G apabila H sama dengan negatif 2. Okay. Cari nilai G apabila H sama dengan negatif 2. Okey, so ambil yang itu gantikan. H negatif 2. Di sini kena berhati-hati. Okey, kalau boleh, okey kalau boleh, kalau soalan dia beritahu ada negatif 2, buatlah kurungan. Lebih selamat. Okey, lebih selamat okey. Jadi 32 bahagi dengan negatif 2 kuasa 3. Okey, tekan kalkulator je, dapat jawapan. Okey, G negatif 4. Okey. Kemudian yang ke yang B G diberi. Ah cari H sama juga cara dia. Okey. Nampak gaya gaya soalan ni memang berpusing-pusing gitu jelah. Cari atas, cari bawah, cari atas, cari bawah. Okey. Nak cari yang di bawah, maka yang di atas dibahagikan dengan yang di tepi. Ah 32 bahagi dengan 0.5 dapatlah 64. Okey. Itu untuk h kuasa 3. Okey. Nak cari h uh, sahaja, kalau kuat, kalau tambah kita tolak. Kalau darab, kita buat apa, Ria? Bahagi. Kita bahagi. Pandai. Okey, Kalau kuasa dua, kita akan punca kuasa dua, kan? Kalau kuasa tiga, kita akan punca, punca kuasa, kuasa, tiga, tiga kan saja. Mm -hmm. Okey. So, tulislah. Ha, punca kuasa tiga bagi 64 dan dapat jawapan H ialah empat. Mm -hmm. Okey, Sangat senang. Mm. Okey. Soalan nombor tiga. Sekarang saya nak minta pelajar saja cikgu, boleh? Ha. cikgu. Nak minta siapa lagi yang tak muncul lagi dengan saya hari ini. Okey. Ha, siapa nak cuba? Saya volunteer, volunteer dulu. Siapa nak cuba dapatkan jawab, terangkan jawapan soalan ini? silakan. Okay. Alisha. Alisha, cikgu. Ha, Okey, silakan Alisha. Okey, Okey, angkat tangan. Boleh bagi star banyak lagi ni. Hmm. <coughs> silakan, adik Alisha. Dah tunjuk uh, langkah saja. Ya. Betul. K okay, yang pertama sekali kena um, Buat bentuk, uh, hu, apa, bentuk ubahan tu uh -huh. Dapat M uh, secara songsang dengan Punca kuasa N Okay Lepas so, tu yang kedua, um, buat bentuk dalam bentuk persamaan uh, Letakkan K, so jadi M sama dengan K per uh, Punca kuasa N Okay, pandai uh, Yang ketiga um, gantikan nilai M dengan N tu kat dalam persamaan tu dapatlah 3 sama dengan K um, per dengan punca kuasa okay. 2, 25. Betul. Lepas tu dah kira-kira tu akan dapat K sama dengan 15. Okay, alright. Okay. okay dan step yang keempat, Ada yang lagi? lupa. Oh, step, <laughs> step yang keempat uh, akan dapat M sama dengan 15 per N, uh, punca kuasa N. Okey, terima kasih Alisha. Okey, tadi dah dapat 4 star hmm. ni, beli nak 5 star ni. Hmm. Oh, okey, 5 star ni boleh pergi. Okey, ini baru separuh jalan. Saya nak minta Nadia sambung step yang kelima. Ha, boleh tak kita buat yang 5A ni? Okey, silakan Nadia. Okey, silakan. Step lima untuk A tu. Silakan Nadia. Uh, lepas tu, lepas dah M sama dengan 15 punca kuasa uh, N tu, K tu sama dengan 3 tu kena darat dengan 5. Lepas tu K tu dapat 15. Lepas tu um, M tu 15 per punca kuasa 144. Okey. Lepas Alright. tu um, 5 tu sama dengan 15 uh, per punca kuasa N. Uh, yang tadi yang M sama dengan 15 per punca kuasa 144 tu M tu jawapan dia 125. Okey, alright. Terima kasih Nadia. Okey, alright. So di sini okey, gantikan ikut soalan. Okey, M sama dengan 15 per dengan punca 144. Okey, ingat punca 144 ok 12 okey so 15 bahagi dengan a 1 1.4 tadi 12 Kali dapat 1.25 okey berhati-hati ya kalkulator takut nanti ada pelajar dia nampak kan kita tulis gitu dia ternampak gitu dia terolah ternampak -tel macam 125 hmm. ah ha, jadi kita kena baca gitu tak hati-hati ya takut okey so m ialah 1.25 okey jawapan boleh dekat bentuk pecahan Saya nak bagi jawapan 1 1.4 pun boleh juga okey nak bagi jawapan 4/3 pun boleh juga tak ada masalah Okey, alright. Ajar penting jawapan itu adalah sama ada bentuk pecahan ataupun perpuluhan bergantung. Kalau salah objektif, terpulanglah dia. Okey, yang B pula, okay, yang B pula, hitung nilai n apabila m sama dengan 5. Okey, nak siapa nak cuba? Okey, okay, okay. Les ni, Les. Okey, silakan Les. Berbual rebut anak murid kita. Okey. Hmm. Uh, Mula-mula ambil langkah empat tu dan Tukarkan M kepada 5 Jadi 5 sama dengan 15 per punca kuasa ada N um, 5 dan punca kuasa ada N itu berpindah Jadi punca kuasa ada N itu sama dengan 15 per 5 okay. Lepas tu 15 akan dibahagi dengan 5 dan dikuasa 2 kan untuk menghilangkan puncak kuasa 2 pada n. Jadi N sama dengan sembilan. Okey, terima kasih Les. Okey, tepat dan lengkap satu persatu. Okey? Bahasanya bahasa Sabah itu. Okey? <laughs> Alright. So nak hilangkan punca kuasa maka kita akan kuasa dua kan? So ini kuasa dua kan dapat sembilan. Okey, very good. Semua sekali kita boleh bagi up lagi starnya tu. Okay. Lima, star, ha, lima star kita boleh bagi. Okey. Alright. Sekarang tengok tadi soalan berbentuk ayat. Sekarang dia ada jadual pula. Ha, dia beri S dan T, 25 dengan 6, X dengan 5. Okay. Dan step pertama sudah diberi dah soalan. Jadi dah dapat jimat masa. Okay, kita pergi step yang kedua. Lah. Okay. Nampak begini. Okay. Sama juga. Jangan bimbang. First step sudah ditunjuk. Terus pergi step yang kedua. Iaitu tukarkan kepada sama dengan akan jadi K di atasnya. step yang kedua. itu. Step yang ketiga macam mana? Ah, ha, okay. Tengok jadual. Kita lihat yang manakah yang lengkap dekat situ. Ah, ha, di sini yang lengkap adalah S25, T6. Jadi kita akan gunakan yang itu masuk ke dalam step yang kedua itu untuk cari nilai K. Okay? Ah, nilai K. Jadi jangan bimbang. Kita bagi jadual ke apa ke. Tengok yang lengkap untuk cari K. Okey, kemudian punca 25 adalah 5, okey. Kemudian darab dengan 6, dipindahkan ke sebelah kiri. Ah ha, dapat 30. Dan tulis semula step yang kedua, sama yang macam tadi, T sama dengan 30 per punca S. Bukan N ini, S ya, punca S. Ha, gitu. Okey, itu baru separuh jalan sebab soalan minta cari nilai X. Kita baru cari ungkapan. Okey, so nak cari nilai X macam mana? Kita gunalah maklumat yang soalan beri. S ialah X, T ialah 5. So, ganti dalam ini. Okey, jadi 5 tu untuk T. Okey, 5 tu untuk T. Dan punca ini S nya adalah mewakili X. Ikut soalanlah. Okey, sama macam tadi. Nak cari yang di bawah, maka yang di atas dibahagikan dengan yang di tepi. Jadi 30 bagi 5 berapa, Ria? 6, cikgu. Pandai, okey. 6 jawapannya. Itu untuk punca kuasa 2. okey hmm. Nak cari X sahaja, kita akan buat kuasa dua. kan dia. Jadi 6 kuasa 2 sama dengan berapa, murid-murid? 6 kuasa dua berapa, murid? 36. 36. 36. 36. Okey, pandai. Okey, Basic matematik. Okey, selesai. Okey, sekarang. Diberi X berubah sengsara dengan Y di mana Y sepengang 2P tolak 3. Panjang-panjang soalan itu. Okey. Sebelum saya nak tanya masalah-masalah anak -masalah murid, ada tak sesiapa yang nak bertanya soalan dulu? Okey. Nah, Sebelum saya suruh jawab, saya tanya dulu. Ada tak sesiapa yang tak faham soalan ini? Semua faham soalan. Kalau ye cakap angguk, cakap angguk. Cakap Sila angguk. angguk. Okey, semua faham. Uh, faham. Okey, kalau semua faham, okey, step pertama saya tak mahu tunjuklah. Laju jelah kan? Mm -hmm. Saya laju je. Okey, so x songsang dengan y. Tetapi di sini murid-murid semua kena hati-hati. Walaupun soalan kata x songsang dengan y, tetapi dia maklumkan y itu ialah 2p tolak 3. So, kena hati-hati. Okey, kita boleh tulis x songsang sama dengan uh, y sorry satu per y boleh. Okey, tetapi ini kena hati-hati. Okey, oleh sebab anak murid, murid kata tadi sudah faham, saya nak bagi masa satu minit untuk hmm. cuba selesaikan. Sebab tadi kata sudah faham. Ah, okey, satu okay. minit cuba okay. jawab soalan ini. Kita bagi murid-murid di rumah juga mencuba ya. dan lepas ni kita boleh semaklah Uh, jawapannya bersama-sama dengan cikgu juga okey. Cikgu, saya nampak soalan ni macam mencabar sedikit kan cikgu kan? Okay. Hmm. Dia nampak mencabar kalau kita ni satu tak ingat step. Hmm. Okey. Kadang-kadang kita tersilap baca, tapi kalau kita ingat keempat-empat step tadi, orang kata alah bisa tegal biasa. Hmm. Ha. Okay. kata cikgu Azman matematik, matematik itu kacang. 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 <laughs> okey. Ada yang sudah bersedia dengan jawapan? Masing-masing hmm. tengah meneliti ya. cikgu. Melakukan yang bersungguh-sungguh. Eh? Dan kalau tengok cikgu, setiap jawapan kadang-kadang ada empat langkah. Ada lima langkah. Macam mana tu cikgu? Kalau ungkapan, empat langkah. Oh, kalau ye. selesaikan, lima langkah. Itu perbezaan ya, dia. Ya, itu perbezaan dia. Okey, murid-murid di rumah ingat juga ya ungkapan empat langkah dan sekali lagi, kalau selesaikan, harus ada lima langkah bagi kita mendapatkan full mark. Ha, markah penuh untuk soalan itu. Okay? Baik, nampak gaya. Adik-adik kita sudah bersedia. Mungkin kita bagi cikgu pilihlah. Okey. Untuk soalan pertama ni awal ni yang awal saya tunjuklah. Okey, langkah pertama okey, langkah sebab saya nak tengok jawapan pelajar akhir tadi. Okey. Okay. Langkah pertama tukarkan macam biasa, okey. Saya yakin yang pasti anak murid ini ni semua boleh jawab ni. Okey step yang kedua tukar sama dengan okey step yang ketiga ialah a uh, tukarkan ganti nilai okey dan step yang keempat tulis semula ha, ini semua step ni semua dah tahu uh -huh. okey alright okey step yang kedua yang soalan kelima ha, yang kelima ni okey saya tanya less apa jawapan less untuk soalan A tunjukkan jawapan less nak sebut tak apa ha, silakan X sama dengan 10 per 3. X sama dengan? 10 per 3. 10 per 3. Okey, itu jawapan less. Okey. Nak tanya Alisha juga. Jawapan sama tak Alisha? Sama saja. Okey, okay. kalau sama maknanya mereka berdua ni betullah. Okey, mm -hmm. betul. Jadi hanya gantikan P itu dengan 6 dan selesaikan. Okey. Ah ha, ni, kenapa dapat 10 per 3 tadi? Dia Permudahkan, Okey, matematik ni kita kena permudahkan jawapan. Sampai ringkas. Okey, kemudian yang kedua B. Okey, kita nak minta jawapan Nadia. Okey, apa jawapan Nadia untuk soalan B? Apakah nilai 1 Y bagi Nadia? Y sampai dengan negatif 2. Y sampai dengan negatif 2. Okey, Faizatul? Y sama dengan negatif 2. Okey, sama juga. Terbaik. Sebab 30 bahagian dari 5 dapat negatif 2. Okey. Okay. Itulah dia tadi, Cikgu. Kita hmm. dah pun tahu cara-cara untuk menyelesaikan ubahan Zonsang. Dan saya pasti murid-murid di rumah juga sudah mengenal pasti teknik-teknik yang kita harus gunakan. Baik, kita berehat dahulu sebentar. Kembali lagi selepas ini dalam Didik TV KPM. KPM. Terima kasih untuk anda yang terus bersama-sama dengan kami dalam Didik TV KPM. Saya Ria di sini bersama-sama dengan Cikgu Azman untuk slot menengah atas bagi matematik tingkatan 5 untuk uh, topik ubahan. Ya, pada hari ini Cikgu, kita nak teruskan lagi dengan panduan menguasai ubahan songsang. Silakan Cikgu. Okey. Bila kita dah belajar di awal, kita mesti uji di kita di hujung. Adakah kita sudah betul-betul faham hmm. ataupun tidak? Okey, saya nak uji dengan pengukuhan. Okey, Alright, tengok soalan. Okey, soalan kata kon mempunyai isi padu tetap jari A berubah sama-sama dengan punca kesadua H. Tinggi kon adalah uh, tinggi kon menjadi jari 4 ialah 25. Cari tinggi kon. Okey, saya ulang saya ulang kat sini ya. Yang pertama tetap sama juga. Okey, inilah cara untuk kita fahami topik ini. Cara pertama tadi ialah yang empat step tu. Step pertama cari perkataan songsang pakai kata kunci. Okey Jadi song sang itu R song dengan Kuasa punca Kuasa dua tinggi H Okey Step yang kedua ialah Menulis ke bentuk Persamaan Ada sama dengan Ada huruf K Step yang ketiga Ganti nilai Untuk carikan nilai K Dan step yang keempat ialah Kita buat uh, Step yang kedua tadi Gantikan nilai K dengan 20 Okey Inilah Part yang pertama Yang paling penting sekali Untuk kita menguasai topik ini Okey Kemudian step yang ketiga baru kita cari yang ini. Soalan minta. Okey, soalan kata cari tinggi kon yang berjari 14 cm. So ambil step yang yang keempat tadi tu, gantikanlah ikut soalan. Soalan kata tingginya jari, -jari 14. Okey, berapakah tinggi kon? Ah just ganti saja. Okey? Ah so selesaikan macam biasa saja. Okey, ingatlah situ. Tambah, tolak, darab, bahagi. Kuasa, punca. So, nak cari punca kuasa, kita akan kuasa duakan nombor tersebut. Dan ingatlah ini, okay, nak cari kuasa uh, punca kuasa dua ni, ini di kuasa dua, ini di kuasa dua. Ha, maka dapatlah 100 per 49. Okay? Ha, jangan takut jawapan pelik-pelik ini, tak ada masalah. Okey saja. Okey? Alright. Okey. Lagi sekali, walaupun ada gambar macam ni pun, okay, jangan takut. Okay, cara untuk menguasai, jangan, jangan takut. Kita kena hadap benda itu. Okay? Sama juga tadi, dia kata itu cari clue we songsang dengan masa. Itu step pertama. Okey. Step yang kedua, ganti nilai. Okey, ganti nilai. Ha, di sini saya ingat. Saya dah ubah step pertama saya tak tunjuk lagi dah. Sebab apa? Kita dah mahir dah. Okey. Step yang kedua, cari nilai dan cari nilai K. Tuliskan. Okey. Dan lepas tu carilah soalan apa pun. Cari isi padu air bila dia bagi suku jam. Ha, di sini kena ingatlah suku jam separuh setengah jam, kena tahulah. Okey, gantikan dapat jawapan. Okey. Yang kedua, cari pula masa kalau IT ada 5. Sama juga, just ganti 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 dapatkan jawapan. Okey? itulah dia cara untuk kita menguasai topik ini. Okey? Alright. Ha, sekarang saya nak anak anak kita. Okey? Kita nak imbas balik bila kita mula belajar tadi sampai sekarang. Kalaulah anak-anak jadi master dalam topik ubah songsang, apakah step yang perlu nak tahu? Okey. Yang pertama saya nak tanya Naz ah, Nadia. Okey, Nadia. Bagaimana rupa bentuk pasang sang? Apa dia, cikgu? Saya tak jelas. Bagaimana jenis. nak tulis bentuk pasang-sang? Uh, y, uh, uh, tanda ikan tu okay. satu per X. Alright, terbaik. Kita bagi dia penutup dia lah. Enam star untuk dia. Okey. Okay. Kemudian, ubahan persamaan ubahan. Uh, Nazatul, Faizatul. Uh, Faizatul mana bentuk bagi persamaan ubahan okey silakan dik y sama dengan okey mungkin masa teknikal sikit uh -huh. okey tak apa okey y sama dengan okey itu perbezaan antara bentuk ubahan dengan persamaan ada perbezaan di sini saja okey alright itu yang pertama mesti tahu songsangan mesti bentuk satu per okey seterusnya Apakah lima langkah penyelesaian ubahan songsang? Okey. Jadi step pertama tadi ialah kita menulis okey ke bentuk hubungan ubahan. Step yang kedua kita menulis ke bentuk persamaan. Step yang ketiga kita gantikan nilai dalam persamaan tersebut untuk cari nilai k dan step yang keempat ialah kita tuliskan semula langkah dua dengan gantikan nilai k. Step yang kelima Ah, okay, step yang kelima. Siapa nak jawab di sini? Step yang kelima. Okay. Apakah step yang kelima? Kita bagi Leslie cikgu boleh? Okey, boleh. Okey, Leslie. Ha. Oh. Okey, Leslie silakan. Apakah dia step yang kelima? Uh, menggunakan langkah yang keempat untuk selesaikan soalan. Okey, terima kasih Leslie. Okey, gunakan langkah yang keempat untuk menyelesaikan soalan yang diberikan. Okey. Ah, di sini. Ria dan anak-anak murid di Google Meet dan di luar sana, ramai pelajar yang sering berasa takut dengan matematik. Okay, hmm. Ataupun tak bermotivasi, okay, was-was yang kemampuan diri. Okay. Sebab apa mereka, mereka tak yakin? Kerana selalu gagal, kata susah. Apa semua. Jadi agak-agak bagaimana cara untuk kita meningkatkan rasa kita ingin belajar matematik itu? Ada hmm. Ada tahu tak kisah macam mana? Cara macam mana? Macam mana okay. tu cikgu? Silakan. Kalau boleh, anak-anak di luar sana, anak-anak okay, Google Meet, Ria, saya sendiri pun. Okay, cuba ambil masa sedikit, jentik hati kita. Okay, jentik hati kita, kita, kita cakap dengan diri kita. Aku mungkin bukan pelajar kelas depan, okey, tapi itu bukan alasan. Okey, aku mungkin bukan seorang anak orang kaya, tapi itu bukan alasan. Aku mungkin bukan seorang pengawas, itu juga bukan alasan. Okey, aku juga mungkin pernah gagal banyak kali. Okey, tapi itu bukan alasan. Okey, kita kena yakin diri kita. Sebab apa? Sebab kejayaan kita tidak diukur daripada depan dan belakang kelas kita. Kejayaan kita tak diukur daripada kaya miskinnya kita. Okey, kejayaan tak diukur daripada pengawas atau kajian kita dan kejayaan tidak diukur daripada berapa kali kita gagal. Tapi kejayaan akan dapat datang daripada berapa kali kita bangkit. Jadi kejayaan akan datang daripada usaha keras kita. Okay? Jadi anak-anak semua, kalau kita duduk kelas hujung pun jangan takut. Okay? Kita usaha buktikan bahawa kelas itu bukan penentu segala-galanya. Okay? Hmm. Kerana apa? Dalam SPM nanti anak-anak semua akan duduki selama tempoh 4 jam itulah. Okay? Penentu dapat A, B, C ataupun G-nya kita. Okay? Kita belajar lima tahun, empat jam inilah penentu segala-galanya. Okey. jadi cikgu pun sendiri selalu ingat diri cikgu bahawa cikgu ni pun bukanlah seorang yang terbaik pun. Okey. Tetapi cikgu sentiasa cuba beri yang terbaik untuk anak-anak saya di luar sana, okey kepada semua guru-guru, okey kepada semua rakyat Malaysia di sini. Cikgu usah berikan terbaik untuk kamu supaya kamu dapat hanya yang terbaik daripada seorang guru. Ya, okay. itulah dia kata-kata hikmah daripada Cikgu Azman pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Sama-sama. Dan uh, saya pasti murid-murid uh, di Google Meet dan juga di rumah nak tahu juga lah Cikgu di mana kita boleh dapatkan latihan pengukuhan Cikgu. Okey, latihan latihan uh, Ria dan anak-anak murid semua boleh dapatkan daripada My Sumberku. Okey, hmm. di laman sesawang KPM, The Limo banyak maklumat. Okey, cuma kita cuma, cuma nak gali sahaja cari. Okey, okay? okay. cuba-cubalah. rajinkan diri cari di my summerku. Okey, baiklah terima kasih cikgu dan saya pasti untuk pengisian kita pada hari ini murid-murid dapat menguasai cikgu teknik untuk kita menyelesaikan masalah ubahan songsang yang pastinya eh dan ingat matematik itu kaca. kaca. Okey, kita berjumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.